Oh yeah, you like the song? Yeah, the song is good. I showed you this song a while ago. Yeah, and I believe the words out of your mouth were, it's okay. But now that it's popular... Dude, girls be like, oh my god, don't worry, he's just a friend. Show me the snaps. Show me the snaps. Ask him that you're home alone and you're bored and see what he does. See how friendly he is then. Nama je budak pengajar Islam, tapi main TikTok. Kenapa? Ke memang budak pengajar Islam diharamkan daripada TikTok? Sekarang dah ramai tau berdakwah di TikTok. So sila ubah cara berfikir, okey? Asian kids be like, I'm smart in school, I got an A in maths. Well, is your mark 100% though? 99.9%? You call that smart? Huh? People in the comment be like, alamak, tiba-tiba sakit gigi lah. Okay. Why don't you come right now? I can make the pain go away. I can pull your teeth out. Now why are you running? Dia layan kau, gelak-gelak dengan kau, suka-suka dengan kau. Even dia layan kau pun macam someone special. Tapi kau yakin kau seorang je dilayan macam tu? Kau yakin kau seorang je dilayan macam tu? Aku rasa aku dah makin gemuk dah. Esok kita start jogging. Kita start dari, kita start jogging. Mana esok kau? Aku cakap kau ni, mana esok kau? Dia macam tak ada hari esok. Aku tak, dia tak ada hari esok. Bagi kau makan, dia tak ada hari esok. Lamanya orang tu single tak laku lah tu, memilih lah tu kan? Hey! Orang tu bukan sekadar tak laku. Dia laku. Dia memilih, yes, dia memilih. Dia memilih untuk orang ikhlas untuk dia. Bukan sekadar datang dan pergi. Bukan macam kau, murah. Asyik-asyik tukar jantan. Babi. Perlu ke cas COD? Minyak kereta saya tu bukannya turun dari langit. Kalau nak free, datang pick up dekat rumah. Okay? Girls be like, all the boys are the same. If we're the same, how come I don't look like Jungkook? How come I don't look like Taehyung? How come I don't look like Jimin? Tell me, why don't I look like them? Tell me. Girls be like, aku tak pernah harta. Hantaran RM1. Cepat. Nak tengok siapa yang boleh terima hantaran RM1. Ambil. Kita kahwin sekarang. Hantaran RM1. Cepat. Mana? Tunjukkan diri. Mana? Takut dia nak ambil vaksin, tak percayalah. Skincare penuh merkuri kau pakai. Ubat tak apa-apa daripada kilang mana kau berani telan. Peninggi badan kau percaya? Itu apa? Aku turn off betul lah dengan perempuan-perempuan yang minat K-pop ni. Lepas tu, kau nak kita orang buat apa? Minat kau? Walau, kau yakin ke kau tak minat perempuan yang suka K-pop? Ke ada crush kau yang minat K-pop reject kau? Tersakiti lah tu. Okey apa dapat perempuan yang minat K-pop? Kalau dia curang pun, dia orang pergi dekat opa-opa dia orang. Oops. Think again lah. Tak rugi weh. Gak bisa bahasa Inggeris, then learn. Watch YouTube videos, or read books, or watch English movies. Stop making excuses. Kenapa bila kawan je dengan lelaki orang kata perempuan murah? No. Atas dunia ni dua jantina tau, lelaki and perempuan. Tak boleh nak kawan dengan lelaki. Kawan dengan perempuan je, toksik dengan perempuan je. Busuk dua hati kau. Kekau dengki. Why are you afraid of the spider? The spider is so small, you are so big. A bullet is small. You are so big. Why are you afraid of the bullet? Orang kurus be like, weh aku dah gemuk. Lepas tu kalau kau gemuk, aku ni apa? Raksasa? Gegasi? Sepak. Aku baru lepas makan doh, tapi aku dah start rasa lapar dah. Kau tak lapar sebenarnya. Kau bosan. Tak pun kau sunyi. Stoplah cari makanan. Carilah jodoh. Ada lagi ke perempuan yang gaul ayam dengan kunyit pakai tangan? Tak ada. Kita orang campak dalam washing machine. Nak bagi putar sama rata. Kalau bernasib baik, campak kau sekali dalam tu.